shot. Kalau semua pada. Awal lu santai. Kenapa? Kenapa? Kayak Joker. Mid gue lepas. Bodo amat. B sih kayaknya. Bisa. Wah, ada di MN anjing. Top mid ada ya, top mid. Pakai deagle dia. Where, Sar? Cer. Hah? Chair. What chair? Chair di mana chair? Chair kali maksudnya. Mana ya? Yes, hah? Come out. Crouch Gaming. Crouch Gaming, Juniamos. Crouch Gaming. Juniamos. Iya lah tu budak Johor. Budak Johor ke? Yelah budak Johor. Johor kat mana? Haa, Johor. Kat mana ya? Gila, yang 3 carry kita tu. Aduh. Aduh, FPS gua turun. Tai. Kasih gua turun, cok. Siapa tu? Watch kita siapa? Halo Sar. Opal. Where you from, Sar? I'm from Mumbai. Oh, Malaysia. Oh, Malaysia. I'm from Philippines. I want Sabah. Malaysia kat mana? Butuh lah Asia. KL. Dah semua dah. Amen. Tek, ambillah AWP gua dong. Di mana? Top mid. Iya. Kon. Lagi yang 3 memang. Gila, yang 3 ini. Hey, connect. Bisa lah ini bos, tangkel dong. Nih. Teruk lawak ni. Belum sunat. Shalom. Yes. Let's show them who we are. Flashbang. Yeah. B.
Oke, okay, wait, Kun. Muka main, Kun. Wah. Bishop, pajat. Nice one. Mantap. Heaven. Heaven mana, cuk? Fan. Heaven. Bingung gua. Heaven segala. Cheater. Hey. Are you hacking? Purple, are you hacking? Yep. I'll report. Come on, chop. Teruk lawak nih. Teruk lawak nih. Roger that. Pusing kanan, pusing kiri, teruk lah. Pop mid ke? Anjing dia habisin pecah pala kun 8 round lu kill 3 kun gimana sih ah gen 2 gua bilang ini map paling gen 2 MG2 ah kenapa bang ada apa bang ada apa Under. Yeah. Emen ada. Bangsat. Lah. Ame ya. Ada nih Emen satu. Super drop. Nice. Panas. Flashnya kosong. Ada nih. Emen. Buta ya. Kena gua. Menarik sekali flashnya. Deploying flashbang. Oh. Anjing. Laying down smoke. Amir gila. Deploying flashbang. Nice. Come on, GY, don't back up me. Hah? Cakap apa? You purple. Betul. A green is hacker, bro. Roger that. Hey. Incendiary out. Incendiary. Tai. Tak mati dia. One more. Two more mid. Throwing smoke. Ya. Kena tu. Lo parah. Ya. Yeah. Aduh, Pak Jot. Kenapa Pak Jot? Pak Jot. Pakai AWP aja Pak Jot. Enggak. Udah goblok gua. Jangan. Come on, jump. Coba mati terus. Tembak itu. Deploying flashbang. Hey, B, lu kemana, cok? Asli. Balas satu. Tain. Wah, punya butterfly tu, marshmallow. Bebe. Hey, you have knife. Wow. Rich boy. It's Chiga. Smoke. Flashbang.
Ada nih Emen. Mid-nya kosong. Masih. Dih, gak kena dong. Udah selesai mid. Incendiary out. Throwing flashbang. Eagle-nya. Pusing kanan, pusing kiri. F1 flashing top. Satu di mana? Gua di short, di short. Mana sih short cok? Nanti tuh men. C4 drop. Ya apa namanya? Itu namanya. Aku udah lupa ya. Iya. Tahun kemarin lupa. Gigan. Mana? Udah tu kat mana? Dah don no. Kayak di under deh. Very tu. Oh, ladder. Gigan janji. Apa? Blue hacker. Report. Ya, I'm hacker. Kenapa disebut Gigan juga? Iya, datang dari mana ya? Kayak Move it. Gigan ya? Datang dari mana ya? Gigan. Itu yang bikin G awalnya. Oke. Emen. Tetris. Eras. What the fuck? Anjing! Gua mati. Mana musuhnya kan? Kiri kanan. Gigan, kajot. Gigan. Itu si piano itu kalau nampak gay kan? Ah. You gay. Pacar lu ya Mir. Aduh yang diceritain orang Thailand aja. Kut gimana nih kut aduh. Tapi. Bang Toto. Halo. Bang Toto. Toto. Bisa-bisanya. Amir. Wah, bawa tiga. Under ya. Jancur. Rame cuk. Ah, nggak kena anjing. Aduh, 16 dream lah. Ayo dong. 16 dream. Ayo dong. 16 zero. You can do this. I know it. Bibi. No. Just go. I can. Pas ini 5 orang sama Pak Toto. Pak apa nih? Hah? Oh no. Kenapa Pak? 16-0. No. Ini sambil nonton nih. Kalian main pada jago-jago banget. Hai, kagak tuh. Oh iya, itu ada viewer satu. Iya, si viewernya si Abang Reja. Amir mainnya kayak tai lah si Amir nih main WP aja. Ah. Apa? Lu main pakai WP kayak tai lu, Mir. Iya. Ngeras terus ya. Mm-hmm.
Bisa, bisa, bisa. Mana tuh? Eh, konek, konek. What the fuck? Ya Allah. Ada pedes, ada pedes. Panjang cu. Gobnya manjang. Budak pun jangan dilawan. Balik ke semua. Jungle tu. Mana ini jungle? Jangkut. Rush Emen. Kayak apa ya? Rush Emen. Lihat. Last round. Itu mus. Anjing siapa yang ngoli lu? Ah, mati. Mampus lu. Ten mil. Satu lagi. Kacau. Kok bisa mati aja? Enggak tahu gue. Astaga, Pajot. Ayo pin, Kevin. Oh, udah. Wah, zero kill. Zero kill itu musuhnya anjing. Wah, emang iya. Lebih parah dari piano. Aduh, kawan. Piano siapa, Pajot? Piano.